636 bangunan di Malaysia telah mendaftar di bawah Indeks Bangunan Hijau Malaysia GBI setakat 15 Julai lalu. Daripada jumlah tersebut, 548 bangunan telah mendapat kelulusan melibatkan 16 projek di bawah Kementerian Kerja Raya. Jumlah pendaftaran bangunan berkenaan meningkat sebanyak 14% berbanding tempoh sama pada tahun lalu. Menurut Menteri Kerja Raya, Datuk Sri Fadilah Yusof, setakat ini Malaysia masih menjadikan Singapura sebagai contoh pembangunan infrastruktur bangunan hijau dalam negara. Menjelang sasaran bangunan hijau sepenuhnya pada 2030, ia diyakini dapat dilaksanakan secara berperingkat melalui kerjasama semua pihak. Sebab itu kita di peringkat Jabatan Kerja Raya, kita ada PH ataupun penerapan hijau, melihat pada semua bangunan-bangunan kerajaan yang kita bina mesti meletakkan ataupun memasukkan inisiatif green initiative dalam semua perancangan kita, daripada design, construction and also the maintenance perspective. Datuk Sri Fadilah menjelaskan demikian selepas merasmikan Green Building and Parks World 2015 di Ibu Negara.